Bila ada orang lalu Kenal ataupun tak kenal Walaupun dia kenalan kamu First and foremost What is your intent? Bila kamu Apa intent kamu bila kamu buat macam tu? Apa itu gangguan seksual? Dia ada beberapa kategori Okay, gangguan seksual adalah Sebarang bentuk perhatian seksual Baik secara lisan Ataupun bukan lisan seperti perbuatan Disengaja atau berulang-ulang yang membawa kesan gangguan emosi, psikologi atau fizikal yang tidak diundang atau tidak disenangi. Gangguan secara lisan. Gangguan ini adalah penggunaan bahasa lucah melalui perbualan, bercerita, berjenaka, membuat bunyi-bunyian, memberi kritikan, komen, pujian ataupun mengajukan soalan berunsur seksual ke atas penampilan, pakaian, tingkah laku, tubuh badan atau aktiviti seksual yang dinyatakan secara terang-terangan. Contoh yang saya berikan tentang gangguan secara lisan iaitu usikan tentang rupa paras ataupun tubuh badan wanita. Contoh, eh apa size you? Eh, dekat rumah biasanya you suka pakai baju apa? Baju tidur warna apa? Dia sebenarnya sedang membina image dekat idea dia. Sama juga tuan-tuan perempuan, jangan ingat tuan-tuan yang bertanya aja. Kadang-kadang perempuan pun berimajinasi. Dia akan tanya, awak kat rumah suka pakai singlet warna apa? Tuan-tuan, puan-puan, itu imagination. Apatah lagi kalau bertanya tentang alat sulit, itu lagi tak boleh. Kalau ada perempuan lalu ataupun lelaki lalu, kamu? Kamu? Itu pun kira gangguan seksual. Bila ada orang lalu, kenal ataupun tak kenal, walaupun dia kenalan kamu, first and foremost, what is your intent? Bila kamu? Apa intent kamu bila kamu buat macam tu? kamu nak dapat attention dan kamu nak mengorat dan menggoda dia. Kamu nak mengacau dia, betul? Kenapa nak buat? Ataupun you buat wolf whistling. Betul? Ataupun? Kenapa nak? Kenapa tak? All these things adalah termasuk dalam gangguan secara lisan. You cakap, eh hey, amoy. Eh hey, cantiklah you ah ha, pun nak memuji orang pun kena berpada-pada eh. Sebab bila biasanya memuji, dia juga one step further kepada grooming. Dan kena faham, tuan-tuan dan tuan, puan-puan, berdasarkan pengalaman kami dan pengalaman daripada sahabat-sahabat kami yang banyak pengalaman ni, dia dia ambil first step tu adalah memuji mangsa. Eh, kamu ni cantik lah. So, kalau orang yang selama ini dia ada low self-esteem, first-first dia akan menafikan, eh tak adalah, I mana cantik. Tengok hidung I kemik je. Contoh. Eh, tak ada orang ke pernah bagi tahu yang you cantik? Eh, dia orang betul-betul tak tahu menilai lah. You cantik. Now, tahu tak kenapa majoriti pemangsa ini, lelaki ke perempuan, dia akan start dengan pujian dulu. Sebab kebanyakan masyarakat kita, sorry to say, Even kita sekarang yang dah jadi ibu bapa ni You need to learn how to become a parent Kerana kalau Asian parent Kebiasaannya dia tak suka puji anak dia Kalau anak dia cantik pun Dia tak akan kata cantik Kau ni hodoh lah Kau ni tak pandai Kau bodoh lah Dia akan selalu direndah-rendahkan dekat rumah How many of us kita membesar dalam keadaan direndah-rendahkan dekat rumah So the moment Especially perempuan paling vulnerable Bila perempuan Dia membesar dalam keadaan family dia Tak pernah ada pengiktirafan kepada dia cantik Walaupun dia sedar dia taklah secantik apa Tapi selalu kerap awak ni nak banding dengan kakak tengok kakak awak lagi cantik bayangkan dengan kawan tu dia lagi cantik awak ni tak pandai awak ni bodoh now bila dia selalu macam tu tak pernah dapat biasanya perempuan macam ni dia akan selalu paling mudah jadi mangsa sebab sekali je ada laki walaupun muka pecah tongkang no serious i, I tell you serious kadang-kadang orang ingat sexual grooming ni ataupun gangguan seksual ni mesti dia handsome gila tak kadang-kadang you tengok pemangsa itu muka pecah tongkang Serius Tetapi bila dia datang dia Dengan ayat-ayat manis dia Eh, awak ni cantik lah Eh, awak ni kenapa? Tak Awak cantik Walaupun waktu itu Awak rasa macam nak reject kan Macam apa hak dia Tapi bila masuk toilet tengok cermin Cantik juga aku Now nah, Tuan-tuan dan puan-puan When nobody acknowledge you Tiba-tiba someone acknowledge you Are you being touched? It's simple. It's easy. Dan sebab itu keadaan perempuan yang paling vulnerable adalah dalam keadaan dia paling down apabila dia bergaduh dengan suami. Now, waktu itulah mudah dia untuk bercerai bila ada lelaki yang masuk. Kerana waktu itu dia dapat perhatian daripada seorang lelaki yang lain. Sama juga untuk lelaki. Entah wahabul atas